Hari ni lah, bulan ni, kita akan sambung balik My Resident Evil 4 Remake. Okay, kita akan sambung ke chapter 5 kan? Yeah, chapter 5. Let's go, kita continue. Leon finally managed to locate Ashley and set her free. Okay. So, kita dah jumpa Ashley dah. Let's go. What do we do? Father, trust me, and I need you to trust me too, and do exactly as I say. I'm gonna get you home safe. Okay. Okay, Leon. Ini, oh yes, ini lo, memang tak berburu. Oh ni, smartphone. Kita kena close air senyap. Haa, kan betul. Memang kena dua orang. Ada yang time chapter 1 tu. Kat village pertama tu. Memang kena dua orang. Weh, takkan tak dengar. Tak dengar tu. Bunyi tangga jatuh macam tu. Let's go. Ashley, wait for me. Ada, don't worry. Setiap ruang pasti ada jalan keluar. Don't worry. Eh, macam mana? Eh, ingat dia nak macam nak pakai pisau. Ya, itu main apa tadi? Let's go. Duit. Submachine gun ammo. Apa lagi? Map. Okay, kita kena ke mana ni sekarang ni? Ni lock treasure tak boleh gini. Kat sini. Okay, okay. Dah, kita apa? Kita keluar lah. Ashley! Macam mana aku nak komen dia ni? Jom. Nak terjun kah? Masa macam kena terjun. Okay, sambut. It's okay, I've got you. Terjun Ashley, terjun. Hey, trust me. Kau kena terbayangkan lah. Alololo. Lah romantiknya. Aku kan kena terbayangkan lah. Okay, kalau orang terjun di atas, okay, laki sambut kan. If kalau kaki tu yang ke bawah dulu, bukan badan jatuh secara baring tau. Tak ke kena muka ni. Kan. Aku tak tanya tu. Let's go. Roost, I've secured baby eagle. Baby eagle. Is she okay? Oh, shit. Well done, Condor One. I'll dispatch a chopper ASAP. I'm sending you the coordinates for the extraction point. Make your way there and don't let anything happen to baby eagle. Copy that. Hurry. The weather is getting worse. Roost out. Okay, let's go. Oh, dah kena blok jalan. Mana situ? Aku kat mana? Aku kat church. Okay. Village Square. Yes. Village Square. Gap in the wall. Yes, ini perlukan dua orang. Ini merchant. Tak perlu. Ini memang kena ada kunci. Itu je dekat sekat Village Square. Yeah. So, kita kena lalu Village Square. Okay. Harapnya boleh lalu lah. Okay, sekarang kita kena ke jalan kau mana? Ikut darat lah kan? Kena ikut sungai. Darat. Yep, let's go. Like I said, it's dangerous. Stay close. Stay close. Okay.
Boleh tolak. Okay, hook. Berat. Apa ni? Let's go. Ashley comments, tight or loose? Switch between tight and loose formation with E. Ashley will stick close behind Leon while in tight formation. This can be effective when running past Edris. Oh, okay, okay, understand. Ashley commented loose. What? Oh, okay, switch between tight and loose. Ashley hang back behind Leon while in loose formation. Eh? Oh, tadi lari kan, so... Ni kalau loose lah, this can help over animators. Okay. So... With me. Okay, di kalau lah, sekali lah. Tolonglah, tolonglah jangan, tolonglah jangan pusing. Tolonglah jangan pusing, tolonglah jangan pusing. Ngasih tu. Ah. Jangan. Oh, oh. Tolonglah jangan nampak, tolonglah jangan nampak, tolonglah jangan nampak, tolonglah jangan nampak. Tolonglah jangan nampak. Ada orang lagi kat luar. Ah, tu tu. Tolonglah jangan nampak. Panas sana tau, panas sana, panas kat dalam. Okay, dia entry, entry. Okay, jangan jangan pandang, jangan pandang. Go, go in, go in. Oh, itu mantra apa tu? Oh, tak, tak, tak ada. Ah, aku tak boleh cari pandang belakang. Ada lagi, tak ada. Let's go. Oh, shit, no. Oh, no. Tolonglah. Ah, sadap je. Oh, no. Oh, no. Ashley ni... tak ada harap dia. Oh, aku lupa pula. Mana boleh ni? I forgot. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Yep, tengok map. Dah, dah, dah. Go, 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 go. Oi, bari, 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 sebab. Ba, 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 ra, ba, ra, ba, ra, ba. Ba, ba, ra, ba, ra, ba. Oh, okay, okay, okay. Let's go, let's go, let's go. Actually, let's go. Kau jangan, jangan tinggalkan. Kekal rapat. Kekal bersama. Kau tak habis-habis berapa kali kena culik. Okay, let's go. Oh, kitchen knife. Ni boleh craft ke? Tak boleh. Oh, ni cukup. Eh, pisau dah rosak ni. Eh, ni COVID knife. Ni kitchen knife. Kau tak perlu. Ni lah gambar dia. Aku nak gambar dia. Oh, terus hilang. Terus ni eh. Terus dia tak datang rapat. Eh, macam. Kau ada special ability ke yang menghindarkan village kejar ni eh? Okay, dah. Masih spray. Ni mahal je. Why not try your hand at a new gun, stranger? Oh, dia. Might save your life. Tuned weapon can make up for a lack of skill, friend. Sekarang ni power 1.50. Armor capacity 10, reload speed 1.10, rate fire 1.10, precision 4, kini precision kurang. Tapi power lagi tinggi. Tak apa, kita betulkan ni dah, combine. Sell, trade, aku ada 3 je. High power scope 7. Punisher no, tak ya. Punisher, punisher tak ya. Kita upkan. Reload speed okey tak? Reload speed shotgun. Tapi sekarang ada pistol. Pistol. RM8,000 mahal kan? RM6,000. Ni okey dapat armor capacity. Turun tak banyak. Ni lah shotgun. Kita reload speed. Try that on for size. Boleh tu. Alright, let's go. Apa ni? I need someone to get rid of white dog that's been roaming around the village. It's easy to spot, it's not like normal dogs. Defeat the strong trait. Area village with chief manor. Village chief manor? Village chief manor? Oh, damn. So, aku kena patah balik kat sini.
Okay, boleh kot, boleh kot. Boleh kot. Pistol, pistol tu, pistol tu. Delete lu. Okay. Eh, salah. I kat, okay, I. Craft shotgun, I need shotgun. Shotgun shell, Allah, tak cukup, 15. Oh, ya, ini aku boleh craft ke? Eh, tak, ni mine. Oh, aku banyak. Oh, banyak sangat ni lah. Okay, ni aku susah. Hey, can we take a break? Sorry, we need to keep moving. Baru kejap. Kita latih. Let's go, let's go. Ah, ada auto save sel benda ni. Oh, rifle mu. Rifle mu, rifle mu. Aku tambah kill, tambah size kill. Wah, aku kena heal. Lah, aku use lah. Q. Alright. Shit, mana? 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 Mata dia. Tak dah. Tak mampus eh. Sebab dia kena pakai apa ni kan? Oh shit. Oh! Actually, keep static state. Actually, will become the best state. Okay. Oh no. Serious lah. Wuih, ini kalau so 2 hit kena mati ni. Gunpowder, gunpowder, gunpowder. Siap lah. Apa yang banyak sangat? Mai. Pistol. Grenade. Yes, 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 okay. Ni boleh ambil balik. Kita cuba main je lah. So, sekejap. Kalau this one eh. Oh, ni boleh refill balik. It's fine. Okay, let's go. Wah, itu sadap gitu. Eh, tapi tak mati yuk. Pe-pe-pe-pam. Lagi, lagi. Haa, kat kepala kau dah. Eh, tapi ni patut simpan untuk yang kalau keluar kepala tu kan? Tak iyalah. Aduh, otak aku ni. Sekejap sangat aku ni. Eh, forgot man. Let's go. Actually, go. Kaki, kaki. Hentakkan hikmah. Eh, hentakkan pula. Tendangan. Okay, tutup balik. Betul. Ah, yes. This one. I forgot, nak lupa nak tambahan main. Opa! Shotgun tu. Malah peluru tinggal satu. Aku suka pakai shotgun. What? Main tu lagi je? What the fish? Ah, fish. Sial lah, tak meletup. Oh, what the fish? So, melekat ke dinding boleh. Tapi nak tembak main tak meletup lah. Sekejap, ni bahaya ni. Reload dulu. Bahaya reload dulu. Okay. Sniper rifle. Pistol, Allah, shotgun aku. Haa, aku risau. Ramai ke? Aku dengar. Mana? Mana? Mana mu? Mana mu? Lembu? Kau nak hidup lagi lembu? Okay, tolong lah. Ya, aku paling menunggu-nunggu daripada chapter 1. I need you to open it from the other side. Yes. Tolong. Tolong buka. Lembu, kau hidup lagi lembu? Agak aku mati dulu. Okay, kasih. Okay, kasih. So, ada apa ni? Pesetas, pesetas. Duit, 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 duit. Ooh, dapat apa? Elegant bangle. Okay, ni boleh jual. Itu je ke? Let's just see. Itu je ke? Damn.
Sekejap. Sekarang ni kita pergi ke Village Chief Manor. Kita pergi buru anjing. Jom. Come Ashley, come. Sekejap, sini tak ada apa-apa ke? Yelah, kita pergi jadi kan. Ribut tu. Sangatlah ribut. Ya, yeah, kita pergi ke Village Chief Manor. Let's go. Eh, kalau jumpa anjing tu memang sakit hati lah. Ni ada... tak dapat save. Oh no. Yes, I know actually. Kita pun nak balik actually. Sabar actually. Kita ke dalam aku gini. Gimana anjing? Berkata kat sini. Belakang. Eh, gelap gila. Dia kata ada anjing kat sini. Okay, sini ke. I think this way. Cenai. Mana anjing tu? Tak ada. Sekejap. Menurut dia, mission dia. Defeat the strong trait. I need to submit white dot experiment around the village. This. Okay, area village chief vendor. Aku dengar bunyi loceng. But where is it? Takkan kat atas? So nak this way? This way ke? Kan enggak? Ini jamban. Orang berak. Come Ashley. Aku dah ready dah. Takde. Tak payah kita save dah. Save ke... Oh. Okay. Village Chief Manor. Let's go. Kan. Mana dah? Aku main tercah je ni sekarang ni. Oh. Oh, yeah. Ada tempat naik. Aku mana ingat tu. Aku ingat check betul one tu je. Alright, let's go. Oh. Dalam kosong ke? Yellow herb. Combine. Let's go. Oh, sekejap. Aku boleh ni lah. Shotgun. Shotgun, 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 shotgun. Shotgun, shotgun. Yeah. Ah, shotgun. Shotgun paling sikit dah buru. All the mention when they heard the boss series was a surprise. So kalau siapa nak baca ni boleh lah pause video eh. Okay. Oh, so they inject us with something they claim we are prime ministers. Oh. You pun castle. Dia datang inject kat castle lah. Space apa ni? For this portrait, which I would imagine in my state, and may smiles always find you in the photograph, okay? Bunyi apa tu? Wow. Bunyi tak menenangkan tu. Apa ni? The long awaited iron works, okay. Yeah, salah. Apa ni? Shotgun, yeah! Yeah, shotgun. I like shotgun shell. Apa ni? Oh, boleh check one. Okay. Banyak sangat lah. On the ground, this was got. Okay. Apa ni? Gambar apa ni? The photo of any grandfather. Okay. Antique camera? What? Lagi? Tu je? Tak masalah ni Village Chief Manor katanya ada binatang kena buru. Oh yes ni ada macam achievement apa ni. Yes I remember now. Yup. I forgot about that.
Aku baru dapat 3 setakat ni. Asal lagi. Itulah. Aku tunggu jump scare. Mana jump scare tiba kan. Memang tak guna tu. Sik lah music ni. Aku pun tak relax lah. Sebab aku yang depan tau. Tapi aku tak suka tu. Sekejap. Sekejap. Malai kalau apa-apa jadi nak ulang balik. Dia kata kat bilik tu mana sekejap. Oh, kat sini ke aku kena uruskan fish head. What the fish? Oh. Kenapa ada safe checkpoint? Kenapa ada safe checkpoint? Tak suka bila ada safe checkpoint tiba-tiba. Music dia tak tenang saja. Dengan pakaian begini. Oi, tak tenang saja music dia. Jap, jap. Let's just dia tak tenang tu music dia. Aku pun tak tenang. Ada fish. Memang tak ada eh. Okay. Tapi at least dah dapat tadi lah. Oh, jap. Ada satu laluan tu yang tak boleh masuk. Maybe lah. Maybe, maybe, maybe. Maybe. Okay, sini jap. Eh, jap. Laluan kena block. What the fish? Dia kata aku kena lalu sini jap. G. T. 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 Eh. Oh, betul lah memang laluan ke sini. Kena blok. Habis tu macam mana aku nak buru apa ni? Sekejap eh. Sekejap, satu mati. Sekejap eh. A few moments later. Alright, okay. Saya bersemak dekat sini. Let's go. Dah patah balik je ni. Tak apa. Let's go. Di manakah kita berada? Oh, ada checkpoint je tu. Yeah, good. Okay, let's go. Where are you? Come. Come. Fight me like a man. Oh no, shit. Main. Lagi. Wih, tak bagi. Lagi. Aha, ambil kau. Tak mati lagi. Masya Allah. Shit. Oh, main ganas. Woi, bapak dia. Pandai pula dia elak-elak. Ambil kau. Ambil kau. Oh shit. Ambil kau. Lagi. Ambil kau. Bunuh dia, bunuh dia. Okay, bunuh dia. Otak dia. Itu lagi. What the fish? Eh, habis peluru aku. Weh, aku nak mati. Actually, janganlah ke depan. Oh, gok lah dia ni. Kau pergi ke depan, kenapa? Aduh. Alexandra, okay dah, settle. Haa, shotgun aku habis. Shotgun aku peluru habis. Kita pergi ke merchant tadi balik. Aduh, actually. It's just lah, actually. Wah, kita pergi ke macam tu balik. Wah, aku faham. Rupanya, siapa dah dapat checkpoint tu dia...
akan bagi tahu lah next step, tapi dia tunjuk kat map bukan dekat screen apa. Good stuff, stranger. Yes. Got a selection of you know. Things on sakitnya hati aku. Aku nak trade. Jap. Aku boleh sell kan? Jual ni. Sell. Velvet blue. Ni boleh jual. So, aku boleh tengok up untuk power tu. Power. So, bukan. Power 784. Boot reload sekejap lagi ke? Ok, 1-4. Nah, aku nak trade apa? TMP stock. Stock TMP banyak tu, jadi reduce record yang perlu accuracy. Yellow herb, oh yellow herb increase health kan? Macam nak jual? Tu lah, banyak agak ni. Eh, sekejap, emerald aku, oh banyak ni je. Alessandro ni sini aku. Okay, Alessandro. Ni aku boleh tengok up ni. Mana ni dia up? A well-tuned weapon can make up for a let's go. Alright, let's go. Haha, shotgun aku pun dah habis. Ni ada tak? Resources pun dia tu. Jom kita ke objektif. Masuk sini. Gelap je. Masuk sini. Masuk sini. Actually, come on actually. Let's go. Kita lalu. Yep, kita lalu sini tu lah tu. Apa dapat apa? Green herb boleh tu. Ada orang kat atas lah. Aku dengar tu kau macam pantera. Ya, yeah, betul-betul. Shut up you. Nah, minta dengan hikmah. Tuk lagi dia ni. Alah, aku benci dah dia ni. Sudah, 30. Pistol je lah. Tapi kalau lawan tu lah, lawan benda lain. Shotgun lah. Sakit hati tu. Dah lalu sini lah. Ah, tu. Tunggu sini ya. Tembus ke sini ya. Okay, let's go. Hey. Oh, okay, dekat situ. Okay, jom. Ashley, come on Ashley. Come on Ashley. Jangan ketinggalan Ashley. Okay, ada safe point situ. Let's go. Safe point seterusnya. Yes, I know. Ada orang? Tak ada. Aku nak save. Save game. Okay. Let's go. Yes, keren bro. Oh, serious lah. Macam mana keberkelasan? Kau ada nak lori ke? Okay dah, settle. Oh, ada lagi. Oh, jap, dari kiri kan. Oh. Ashley, come on Ashley. Stay back. Okay, I'll stay back. Pendangan hikmah. Yes, biar ada pisau. Ih, nyawa aku, nyawa kuning. Dah lah tak ada ammo. Oh, tak ada zombie, kasih lah kom. Aku ada apa je? Herb. Craft. Double herb. Bagus sangat lah. Itu je lah yang aku ada. Shotgun. 3 guru ni 3. Now kita pergi ke sekejap apa ni, treasure apa je ada kat sini. Hai, ok, buat satu seekor babi dah mati ya. Mana treasure sini? Salah, atas ni ke? Ok, nampak dah. The Tipper Pendant, ok. Dekat dalam bucu tu. Okay, understandable. Come. Lembu tolong lembu.
Cik Lembu, tolonglah, tolong saya ni, ada orang kejar saya ni, ya. Tendangan, hikmah. Yes. Oh shit. Oh no. Oh no, no, no. Oh no. Oh, aku nak tembak dia tadi. Tolonglah. Ah. Kepala, ambil kau. Ah, ambil kepala. Ah, ambil kau kepala. Oh, nyawa aku, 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 nyawa aku. Ada perikiran lagi ke? Mana ni? Yus. Oh, tak ada. Eh, dia ni. Oh, tak ada. Janganlah, bla bla bla. Eh, aku benci dah pakcik lembu ni. Aku tahulah aku berdendam sebab aku pernah bully lembu kau sebelum ni. Eh, tenang, tenang, tenang. Ah, aku shotgun dia tiga je ni. Tenang, bang, tenang bang, tenang bang. Bang, tenang bang, tenang. Bang, tenang bang. Ah, ambil kau kepala. Tenang, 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 tenang. Oh, tenang. Ah, letih benda dia, ambil kau. Release, release, duduk. Okay. Habis aku dulu. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Okay. Okay. Selamat aku tenang. Alamak, salah. Salah. Aku ingat tekan apa ni. Aduh. Tenang, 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 tenang. Tenang, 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 tenang. Buat tenang, buat tenang. Tenang, tenang. Main kejar-kejar pula. Cak. Tenang, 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 tenang. Okay. Main. Main tenang. Tolonglah, jangan kejar-kejar. Okay. Lagi. Okay, mati dah. Betul-betul main kejar-kejar ni. Lembu, cek kau punya pasal ni. Aku repot. Kat member ke? Kau dah gila lembu ni. Kebal nyawa tu. Okay, ni lah. Sniper rifle. Ambil kau kepala. Ui, ada lagi. Seriously? Alah, lambatnya reload dia. Tak kena. Kena apa? Lagi. Okay. Puluh tinggal 10. Cukup ke aku ni? Katanya ada kat sini. Itulah. Ada seorang. Boleh buka lah. Kau kena pakai kunci ke? Sekejap. Kita pergi ke sini. Ini benda adik sini lah kan? Yes. Use. Dapat apa? Antique pipe. Boleh lah tu. Jom. Kita nak tembus sini. Rasa dah belakang ni boleh tembus kot. Kan? Tak boleh. Tak boleh tembus lagi. Sama je. So, kita lalu sini. Cik, come on. Kau rapat. Okay, gunpowder. Nice. Apa lagi? Okay, treasure semua dah ada. Kat sini, village manor ni tak ada lalu. Church. Ada satu terlepas. Tak apa. Okay, let's go. Kita ke mana? Kita ke atas. Buat apa aku lalu atas ni? Ini tembus straight gini je. Ngik lah aku ni. Lalu last time ikut pagar. Yes, yang dah buka. Yes, sini. Yes. Ada ni tak? Amor, aku nak amor. Ada merchant. Apa yang kau buat kat sini? Okay. Jual ni, best pocket wash. Jual. Bagi nak jual? Laser sight tak? Tak, jangan jual. Okay, sell. 18,000, team up. Pistol, ammo capacity, reload speed, rate of fire pun okay gak. Sebab ini paling banyak peluru tau. Okay, let's go. I don't care. I want to live.
Saber, yalah. Ya, macam apa yang kau kata tu, yalah. Saya mengiyakan je lah. Ada benda? Takde. Oh, ada checkpoint. Oh, okay. Damn, ramai. Aduh. Betul-betul kena buru apa kan? You. Hey, listen about earlier. Yeah, about that. Hey, I see you found your missing señorita. Señorita has a name and it's Ashley. You are? Name's Luis. Encantado. Great. We all have names. Now then, who are you? What are you doing here? Very good questions, unfortunately. Hide, now. In that case, here, help me. Ashley, quick, over here. Go. Oh, this is I'm going to learn about me. Allah. Alah, serius ni? Okay, stay your craft. Aku ada 28 craft. Aku boleh craft apa je hingga kamu. Kita cuba bermain. Kita cuba bermain lah. Kita... Tolong lah, aku nak... Okay, Buddha plan. Nice. Okay, nice. Tutup dulu. Aku nak peluru. Come give me some. Okay, peluru. Hang ammo. Okay. Hang grenade. Okay. Nice. Hup. Okay. Eh, keluar kau. Oh, mamak. Hup. Okay, tutup. Kat mana lagi? Milih lo. Ambil kau. Okay. Betul. Alah, aku tak ada apa-apa tu. What the fish? Kau ketuk aku macam gitu? Fish you lah. Huh? Fish you. Yup. Craft. Herb. Nyawa aku tutup nyawa ikan ni. Okay, let's go. Yeah. Ramai sangat eh. Berapa orang lagi? Okay. Kepala. Let's go. Okay, suspect. Ingat kena tumbuh benda kepala tau. Okay, kepala. Okay, dah settle. Lagi. Reload dulu. Give up lah pakcik-pakcik kampung eh. Ih, ramai tu. Ramai, sangat ramai. Tak nak je aku pakai benda ni. Lah, reload lambat. Oh, ada ni lah. Alamak. Tiga kah? Craft. Mixer. Oh, boleh mixer biji-biji. Okay. Craft. Aku boleh buat subscription dengan Amo. Buat tak payah. Buat. Buat aku banyak lagi. Enam. Tinggal enam. Damn. Aku tinggal enam. Cuba kita ambil rifle more. Let's go. So, kita use. Okay. Lepas tu kita... Okay, ada bom. Ah, ambil kau. Ada bom punya. Let's go. Alah. Tolong lah jangan... Okay, cepat. Oh, lupa pula. Kau ada hang grenade kan? Yeah. Tak mati. Serius lah. Hang grenade. Okay, let's go. Melee lo. Tak lama mampu lagi. Okay, tendang lo. Tak ada papan tu. Oh shit, no. Jangan, kau jangan bangun. Alamak, serius lah dia ni. Alah, aku benci dia ni. Lagi.
3 dulu. Ah, makcik jangan datang dekat. Kau tak ada sanitize. Okay. Oh, ada water plant guys. Wih, apa ni? What the fish? Yes, you are good. Eh, lah lah. Hai. Okay, terima kasih, Luis. Tolong ke papan. Use. Okay, let's go. So, tinggal satu lagi ruang. Alright. Hei, ramai je. Oh, apa ni? Oh, wah, naik tangga. Ah, serius lah. Eh, aku kena atas ni. Eh. Ui, nyawa aku, nyawa ikan. Ah, nyawa ikan. Oh, apa ni? Ini apa ni? Eh, ngamuk. No. Oh, no. Oh, come on lah. Tolonglah jangan begini. Tolonglah. Kasihlah. Kasih aku peluang lu. Give me a chance, man. Give me a chance. Okay, ada peluang pening. Oh, no. Nyawa. Yes. Oh, masih tu. Ui, bapak ramai. Ui, ramai sangat. Ramai sangat ni masalahnya. Submachine kamu. Oh, tak payah. Aku ada submachine kan? Weh, aku mati. What the fish? Ah, geramnya. Aku nak pakai shotgun. Aku habis peluru. Oh, seriously? Kena ulang level ni dari awal. Eh, sikit. Sikit kat sini. Mana papan. Papan tu. Tuk tu. Put. Alright. Sabar lah, jap. Tuk tu. Okay, settle. Aku nak... Tuh, give me. Amo. Oh no. Oh wah, takde ni lah. Luru. Kitchen time je. Okay. Mile. Let's go. Alah, janganlah hidup balik. Okay, masih. Okay, let's go. Pistol. Ah, tolonglah Luis. Luis, tolong Luis. Ramai sangat jadi Luis. Kok ni mampus je sekali. Aduh. Supaya hendak nak mampus je. Ui, sakitnya parang dia. Oh, tak ada. Pakcik, pakai penumbuk cukup lah. Jangan pakai parang. Aduh, oh, ada yang kamu. Sakit je pakcik ni. Okay, mak bunuh tu. Apa tu? Scrap. Sekejap. Heal. Craft. Oh, kau ada ni. Tak ada lagi. It's a, okay. Use. Okay, hand grenade. Okay. Knife. Okay. Alah, resources. Craft. Aku boleh craft apa ni? Submachine gamu. Submachine gamu boleh lah. I need submachine gamu. Okay. Sebentar kat sini. Okay, mana lagi? Eh, ramai je. Ramai sangat lah. Yeah, time to shine. Banyak sangat lah. Oh, kena sebab ada pisau. Oh. Ramai sangat lah. Apa lagi ramai ke sini? Okay. Let's go. Yeah. Alah, cepat sikit. Ha, mampu pun. Oh, ni pula ramai. Okay. Ya, yeah, mini dulu. Ai, tolonglah Luis. Luis, apa kau buat Luis? Tolong Luis, tolong.
Oh, ramainya macam wah, tu bensin lah jadi. Okay, let's go. Mana? Ah, mid kau kena mid ni. Eh, ramainya macam oh. Oh, pistol. Hidup tu. Bunuh lo, jangan kasi dia keluar kepala tu. Benci dia. I hate lawan kepala. Lagi, okay, ada apa-apa. Aku boleh craft. Eh, jangan go, okay. Tapi kita craft dulu. Oh, ada bonus, nice. Ini aku boleh craft apa? Tak ada, sebab aku tak ada. Oh, blank, nice, sir. Oh, dia blank, nice, sir. Tutup tu. You, sir. Okay, ni pula. Tutup tu. Okay, nice, sir. So, good. Okay, kau jangan masuk tu. Stop entering, man. Stop entering. Okay, gampang dia. Tiga. Lagi? Okay, oh, ni. Wait. What the fish? Okay, dia naik tangga dah. Skip kat scene. Okay. Let's go naik atas. Mana dia? Ah, nak sangat curi. Curi masuk. Memang tak lah. Yeah, go. Indik. Tak, dia janganlah gelak-gelak. Ha? Pakcik dah tua, jangan gelak-gelak. Okay, turun tangga dulu. Oi, pakai api. Ui, sudah lah. Sudah lah tu. Wah, aku geram lah. Ui, tak ada nyawa lagi ke? Aku dah nyawa ikan ni. Tolong. Masih tu. Alah, aku benci lah. Aku nak shotgun kamu. Aku nak shotgun kamu. Kasih dah aku shotgun kamu. Susah weh nak shotgun kamu. Sekejap. Boleh tak kalau target aku naik atas tu? Kan? Kita bangun kat atas lah. Okay, tutup. Okay, tutup lah. Ya, aku dah berapa kali mau yuk ni. Betul, aku dah buat lah. Masa macam kamu ke nice. Better long kat atas lah. Nyampah ha. Eh, kumpul-kumpul. Okay, kumpul peluru semua. Resource craft. Aku boleh submachine gun. Minta ambil submachine gun. Ya, minta ambil submachine gun. Aku boleh crush. Shotgun. Yes. Yes, I need shotgun, man. Shotgun. Ni ada gear. Okay, tak ada dah. Okay, now I'm ready. Yep, ready dulu. Oh, kau ramai. Ramai gila. Wait. Kau turun. Jangan di atas. Main ke tangga lah. Okay sikit. Oh. Oh, okay, nice. Kau jangan hidup. Oh, alamak ada. Apa sekeruk sini? Oh, sini. Okay, tendang kan. Hikmah. Ramai dah, aku tak boleh, aku nak main kat sini dah. Alik, kita main higher ground. Craft. Hup. Janganlah, discard. Masuk sini. Okay, let's go. Okay. Kita lawan kat sini, kita lawan area sini. Apa-apa hal kita senang nak cover. Ui, dia main pisau, kapak ke. Makcik ni. Janganlah main kapak, kapak tu bahaya makcik. Makcik ni tu kan masak. Haa. Ada lagi? Oh shit. Dah lah tu.
Okay, kita ambil higher ground lah. We take the higher ground. Okay. Apa-apa hal higher ground lah. Aku dah mampus eh. Let's go. Lagi eh. Pakai api dah. Weh. Makcik, janganlah pakai sabit. Tak elok. Tukar masak je lah. Aku benci tu. But I hate it. Weh, dari mana? Kau jangan macam-macam. Benci tu. Alah, kenapa kau keluar benda ni pula? Oh, bencinya. Sangatlah benci. Nyawa. Terus, masuk. Eh, datang hikmah. Okey, sebaik. Ah, ambil kau. Eh, kan 30 je ke? Ui, peluru aku nak habis dah, weh. Tak ada, tak ada. Okay, selamat. Okay, selamat. Okay, peluru. Oh, aku boleh resam. Okay, papan. Tutup, lepas tu kena get ready atas. Okay, tutup dulu. Alright. Kita get ready shotgun. Apa-apa harus shotgun. Nyampar dengan orang atas. Okay. Kita get ready atas ni. Eh. Mana je? Tak lagi je. Tu ada dia tu. Yep. Okay, tolak tu. Weh. Ah, jangan keluar kepala. Ayah. Weh. Pulang kau. Tolak tu. Oh, sorry. Tolak tu. Alah, berapa banyak aku nak naik ni? Ambil kau tanah hikmah. Ah, ni. Ah, tolak tu. No. Tak boleh. Tetamu tak diundang je, tak boleh naik. Tolak tu. Ah, ambil kau. Ah, bunuh lo. Ini kau jangan keluar kepala. Aku sakit hati lah dengan kau. Ah, turun balik. Shut up je. Ni, tangan ni pula. Tolak lo. Alah, apa pula lembu dia eh. Fuck you tu. Alah, oh, je lembu ni pula. Aku tengah sibuk BC. Dengan tangga ni. Eh, sudah-sudahlah tu. Ah, ambil kau. Okay, mati ya. Tolak dia tangga. Oh, ada. Oh, ada luar. Please. Hidup weh, hidup. Ini kali hidup. Nice. Tak ada. Time. Tambah. Sengit gila. Nak shotgun sedap. Aku nak shotgun. Sniper tu jarak jauh sedap lah. Dia dekat tu. Ashley. What's happening to me? Ashley. Is this the first time you've coughed on blood like this? You want to start explaining? The cough, the blood, is caused by something called a plaga. Okay. You saw those people, right? But you have the same thing inside you. The same thing that made them like that. This, what you're experiencing, these symptoms, they're only the beginning. I don't want to become like them. You are, well, lucky.
You see, at this early stage, the parasite, the plaga, it is possible to remove it with the surgical procedure. And all you need is some know-how. And oh yeah, the right equipment. Wait, you two? No worries. See, I have a plan. But you're going to have to trust me. You cannot trust me. Great, we're partners then. Hey, why are you... No time for any questions. The clock is ticking. Why are you helping us? Because it makes me feel better. Let's leave it at that. I will contact you later. Biasanya kalau macam kita tolong orang tu, eh dia tolong kita lah, mesti ada reason. Tapi some point, okay dia dah tolong, lepas tu dia akan hutang dah habis, dia jadi jahat ke apa, tak tahu, I don't know, maybe. Okay, that's all for the chapter 5. Damn, sangat gila. Okay, kita akan sambung ke chapter seterusnya di video lain lah, okay. So if you like this video, please share, like and subscribe. Okay, push notification button. Okay, nanti ada video baru tiap-tiap minggu, ada notification, okay. Alright, so this chapter, memang sakit lah memang. 4.5, okay. Alright, kita boleh save tak? Boleh save. That's all for today's video. See you in next video. Okay, 3, 2, 1, out!